Murid, hari ini kita akan belajar tentang huruf kecil V dan W. Children, today we are going to learn small letters V and W. Murid-murid, sebelum bermula, marilah kita menyanyi bersama-sama. Let's sing song together. Mari kita bermula. Huruf V. Was. V-A-S. Was. Was means was. You can put flowers in it. One. V-A-N. One. One means when. Seterusnya, huruf W. Wang. W-A-N-G, Wang. Wang means money. V-cell. W-I-V-S-E-L, cell. V-cell. V-cell means whistle. Murid-murid, ini adalah aktiviti-aktiviti untuk hari ini. These are today's activities. Bulatkan kendaraan yang mempunyai tayar seperti one. Kemudian, warnakan. Circle the vehicles that have wheels same as the van. Then, color them. Huruf V. Murid-murid, suri dan tulis semua huruf V. Children, trace and write all the letter Vs. Seterusnya, padankan gambar dengan perkataan yang betul. Match the picture to the correct word. One. Whistle. Wang. Murid-murid, suri dan tulis semua huruf W. Children, trace and write all the letter W's. Murid-murid, ini adalah tulisan untuk hari ini. This is today's writing. Istana. Istana means castle. I-S is T-A-T-A N-A-N-A. Istana. Ikan. Ikan means fish. I-E-K-A-N. Kan. Ikan. Murid-murid, tulis perkataan-perkataan ini di garisan yang disediakan.
Children, write the words on the given lines. Murid, setakat ini saja pelajaran kita hari ini. Jumpa lagi. And today's lesson is until here. See you again. Bye.